Sí, Fes. Dashan. Otra. Dosharia. Do kilowatt. 10 HP. 6 pool. 950 RPM. 400 volt. 50 frequency. Slot. 36. Pitch. 1 7 7. Turns. 98. Standard wire gauge. Number 3. Coil set. 2. Total set. No. Set weight. 80 gram. Total weight. 1.6 kg. Core length. LAIGHT length. 10.5 inch. Connection diagram. A1. एक दो तीन चार. एक दो तीन चार. एट. B1. 1 2 3 4. एक दो तीन चार. B2.
C1, 1, 2, 3, 4, एक दो तीन चार, A1, B1, C1, C2, A2, B2, star.